Seorang ketua balai polis didakwa di Mahkamah Seksyen Kuantan pada Khamis atas 98 pertuduhan menerima rasuah berjumlah RM31,400 2 tahun lalu. Tertuduh Anwar Yaakob yang berpangkat Sarjan Major membuat pengakuan tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Dato' Ahmad Zamzani Muhammad Zaid. Tertuduh didakwa sebagai anggota polis yang berkhidmat di Jabatan Siasatan Jenayah Polis Kontinjen Pahang sehingga kemudiannya ditugaskan sebagai Ketua Balai Polis Cerating telah menerima suapan daripada beberapa individu. Anwar didakwa menerima wang melalui transaksi perbankan atas talian yang dimasukkan ke dalam akaun miliknya antara RM100 hingga RM2,000 di 5 lokasi berbeza antara Januari 2021 hingga Oktober 2022. Semua pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 165 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara tempoh 2 tahun dengan denda atau kedua-duanya sekali jika disabitkan dengan kesalahan itu. Mahkamah membenarkan Anwar diikat jamin sebanyak RM15,000 dengan seorang penjamin bagi semua pertuduhan. Syarat tambahan turut ditetapkan oleh mahkamah iaitu tertuduh perlu melaporkan diri ke pejabat SPRM terdekat setiap bulan bermula September sehingga selesai perbicaraan. Tertuduh juga diperintahkan untuk tidak mengacau ganggu saksi-saksi pendakwaan sehingga kes selesai. Kes ditetapkan pada 25 September depan sebagai tarikh sebutan.